Tinggi-tinggi tahniah dan syabas daripada saya kepada Universiti Teknologi Malaysia UTM atas sambutan ulang tahun yang ke-50 ini, dan setinggi-tinggi penghargaan pada barisan kepimpinan terdahulu yang telah meninggalkan jasa dan sumbangan mereka, serta pihak pengurusan staf, para pelajar serta seluruh warga kampus yang telah bersama-sama berganding bahu meneruskan perjuangan menyumbang bakti bagi menempatkan UTM sebagai sebuah pusat pendidikan dan penyelidikan sains, teknologi dan kejuruteraan yang tersohor di peringkat nasional, serantau dan global.